Salam sejahtera. Saya Kokilawani, anak perempuan Sanggaran, nombor matrik 268386, memilih tajuk Campur Tangan Politik dalam Pentadbiran Awam. Pengenalan, proses ekonomi dan pemodenan negara banyak dipengaruhi oleh Pentadbiran Awam di Malaysia. Pentadbiran Awam diwujudkan untuk menjaga ketenteraman negara dan pembangunan sumber asli. Sejak kemerdekaan, kedudukan dan peranan penjawat awam lebih kepada pembangunan ekonomi dan sosial rakyat. Birokrat bertanggungjawab dalam bidang pembangunan. Birokrasi mengalami pelbagai evolusi sejak kemerdekaan. Sistem pentadbiran yang diinspirasi oleh gaya pra-British untuk menampung nilai sosiopolitik dan peranan pelbagai fungsi penjawat awam. Pada awal 60-an, perkhidmatan awam dibentuk berkaitan pembangunan luar bandar. Sektor awam memainkan peranan penting dalam menggerakkan dan mencapai campur tangan politik dalam pentadbiran awam. Campur tangan politik dalam organisasi perkhidmatan awam lebih membawa impak negatif daripada positif. Urusan-urusan di pentadbiran awam lebih baik dilakukan oleh pemimpin jabatan sendiri. Campur tangan politik menyebabkan kacau bilau dan mungkin berat sebelah terhadap pihak-pihak tertentu. Sejak kemunculan pandemik COVID-19, terdapat segelintir pentadbir awam khususnya parti pemerintah yang giat dalam campur tangan dalam urusan pentadbiran awam. Situasi campur tangan ini boleh berlaku di negara maju dan negara membangun. Di negara komunis, fasis, diktator dan sosialis, pentadbir mempunyai kuasa mutlak. Manakala di negara demokrasi, perubahan yang dilakukan adalah untuk kemahuan dan keperluan rakyat. Dari perspektif penjawat awam, ia membawa kebimbangan dan memberi tekanan kerana terpaksa mengikut arahan orang politik. Selalunya, campur tangan yang dilakukan adalah selaras dengan kehendak parti mereka. Dari perspektif penjawat awam, ia membawa kebimbangan dan memberi tekanan kerana terpaksa mengikut arahan orang politik. Namun begitu, konsep kekecualian untuk mengasingkan pemerintahan kepada dua politik dan pentadbiran. Konsep ini jelas tetapi sukar diramalkan. Di Malaysia, suatu peraturan dari Perintah Am 1969 yang melarang pentadbir awam untuk mencampur tangan kerana mereka mempunyai kepakaran menyampaikan ucapan umum, menulis surat atau buku tentang isu-isu politik atau mengambil bahagian dalam kempen-kempen politik. Selain itu, terdapat peraturan dan perkeliling perkhidmatan 71 dan 74 yang membahagikan pentadbir awam kepada dua kategori, iaitu kumpulan A yang terdiri daripada pentadbir awam profesional yang dilarang berpolitik, sementara kumpulan B yang merupakan kumpulan sokongan yang dibenarkan melibatkan diri dalam politik. Latar belakang dan pekerjaan membezakan ahli politik dan pentadbir awam. Kemenangan pilihan raya menentukan pelantikan ahli politik. Mereka mempunyai tempoh tertentu melainkan mereka memenangi pilihan raya semula. Kerjaya politik melibatkan aktiviti spekulatif dengan kesan tidak pasti dalam jangka pendek atau panjang. Tanggungjawab kedua-dua pihak sukar dipisahkan. Pentadbir-pentadbir awam banyak berperanan dalam pengubalan dasar dan perkara ini harus diterima umum. Parti politik memberi persetujuan tentang sistem politik yang sesuai untuk negara. Negara-negara membangun sukar mendapatkan persetujuan kerana berlaku perselisihan faham. Hal ini menjadi faktor utama mengapa pentadbir dan ahli politik terlibat dalam pengubalan dasar di negara-negara membangun seperti di Malaysia. Kesimpulan, di negara membangun seperti Malaysia, golongan pentadbirlah yang mengetuai pergerakan ke arah kemerdekaan dan juga pengubalan dasar.
Soal campur tangan antara ahli politik dan pentadbir amat perlu dan tidak wajar dijadikan masalah besar. Sebaliknya, sebagai sebuah negara yang pesat membangun dan kepelbagaian sosial, kerjasama antara kedua-dua pihak amat diperlukan. Ahli politik amat memerlukan kerjasama eksekutif tertinggi yang mempunyai kepakaran dalam pelbagai bidang. Walaubagaimanapun, satu perkara harus sentiasa diingat, walaupun eksekutif memainkan peranan bersama ahli politik dalam membuat dasar, kuasa mereka terhad kepada mengarahkan, menasihati dan mempengaruhi ahli politik. Dalam konteks Malaysia, kerajaan percaya campur tangan politik yang aktif dan rasional adalah perlu memandangkan Malaysia merupakan sebuah negara yang pelbagai. Oleh itu, ahli politik dan pentadbir seharusnya mempunyai tanggungjawab bersama untuk memastikan keadilan sosial terutama dalam kalangan orang asli yang masih ketinggalan dalam banyak bidang. Sekian, terima kasih.